Rahim. Terima kasih Datuk Seri Yang Ketua membenarkan saya bersama terlibat walaupun mungkin hanya ringkas saja. Jadi, saya memang setuju akta ini dipindah, diganti dan ditambah dengan seksyen baru bagi melancarkan lagi pengurusan pentadbiran gas sama ada dari segi aspek ekonomi dan keselamatan. Sebagaimana disebut dalam beberapa pasal, izinkan saya ulang pasal-pasal ini kerana ada tujuannya. Pertama, untuk mengadakan peruntukan pelesenan. Pasal 2, untuk mengadakan peruntukan pelesenan bagi pengimportan ke terminal penggasan semula, pengiriman, pengangkutan, pengagihan dan sebagainya. Pasal 4, ganti subseksyen 3 atau ini terpakai bagi penghantaran gas, iaitu gas asli cecair LNG melalui terminal penggasan semula. Yang kedua, gas asli melalui loji pemprosesan gas dan terminal gas daratan. Yang ketiga, gas asli melalui talian pipe Trans Malaysia, Thailand Malaysia. Pasal 6, peranan dan tugas Suruhanjaya yang lebih menyeluruh. Pasal 8, memberi kuasa pegawai menyiasat apa-apa pelanggaran atau kesalahan di bawah Akta 501. Pasal 12, entiti perniagaan yang kukuh saja boleh mengambil bahagian dalam pasaran gas. Pasal 13, Suruhanjaya boleh gantung pemegang lesen dan alih aliran pipe gas. Pasal 15, pemegang lesen perlu kemukakan plan perniagaan. Pasal 21, permiteran penghantaran untuk membenarkan meter prabayar, infrastruktur meter automatik atau tele permiteran. Pasal 25, 26, 27 menghendaki pemegang lesen mematuhi kehendak pelesenan. Pasal 30, bahagian baru untuk galakkan persaingan pasaran gas. Pasal 39, akta baru Seksyen 35A membolehkan Suruhanjaya membuat audit terhadap pemegang lesen dan kontraktor dan lain-lain. Pasal 42, memasukkan seksyen baru yang boleh membolehkan Akta Perlindungan Pihak Berkuasa Awam 1948, iaitu Akta 198, diguna kepada Suruhanjaya dan juga untuk Tribunal Rayuan Persaingan Gas. Tan Sri Yang, Datuk Seri Yang Dipertua, soalan saya yang ingin saya mohon penjelasan. Pertama, kita tahu berdasarkan Akta Pembangunan Petroleum 1974, bahawa semua punca minyak dan gas dikawal oleh Petronas. Sekarang selain daripada Petronas, syarikat-syarikat lain yang terlibat dalam industri minyak dan gas ialah Bumi Armada, Dialog itu syarikat kerjasama Malaysia, Australia dan Sapura Crest dan Kencana. Adakah kerajaan sekarang akan membuka dengan lebih luas lagi kepada syarikat-syarikat petroleum dan gas sama ada syarikat tempatan dan luar negara, memandangkan pindahan ini melibatkan pelesenan, perancangan perniagaan dan kawalan pemegang lesen? Soalan yang kedua, adakah keperluan gas kita, terutama gas asli cecair iaitu LNG, tidak cukup dan perlu mengimport daripada luar negara? Adakah benar saya terbaca bahawa pada tahun 2015 kita sudah pun membuat perjanjian untuk pembelian gas dari Australia? Malaysia sebenarnya pengimport kedua terbesar gas asli cair LNG selepas Qatar pada tahun 2012. Ekspor antara 2011 dan 2015 secara purata tahunan walaupun menurun sedikit, iaitu sebanyak 6.28 bilion. Malaysia ini memang menaikkan pengeluaran awalan gas dengan kenaikan 5% per tahun sehingga 2020. Tetapi polisi oil and gas mempertahankan simpanan gas supaya jaminan bekalan jangka panjang kepada rakyat Malaysia. Malaysia mempunyai penyimpanan atau reserve gas petroleum cair atau LPG keempat di kawasan Asia Pasifik dan merupakan 10%
ekspor dunia. Merujuk kepada sesi Januari 2021, Malaysia mempunyai simpanan gas sebanyak 89.9 trilion kaki padu, iaitu 42.9 trilion kaki padu di Sarawak, 11.9 trilion kaki padu Sabah dan 35.1 trilion kaki padu di Semenanjung. Jadi jangka masa hayat simpanan 39 tahun. Jadi simpanan yang terbesar di pantai Sarawak, dan Sarawak masih dikawal oleh Petronas. Kenapa kita perlu mengimport lagi gas asli cecair ini dari luar negara? Itu persoalan. Ketiga, adakah Malaysia akan menambah lagi rangkaian paip gas yang ada sekarang? Umpamanya dari Sarawak ke Semenanjung ke, atau ke Indonesia ke, atau dari Kertih ke Kota Baru? Kerana Pasal 5 membuat pinaan Seksyen 2, umpamanya dalam tarif kurungan AN disebut talian paip, dan kurungan AO tambahan tarif talian paip pengagihan, dan dalam kurungan AP menaik taraf atau menakrifkan talian paip pengagihan. Datuk Seri Yang Bertua, Malaysia sudah mempunyai rangkaian paip gas terpanjang di Asia. Rangkaian paip gas sepanjang 1,700 km dari pusat penapisan Kertih Terengganu ke seluruh Semenanjung, iaitu yang mengikut pasar-pasar dari Kertih, Gebing, Segamat, Segamat, Johor Bahru, Pasir Gudang, Segamat, Pedas, Serdang, Serdang, Gurun, Kanga, kemudian Serdang, Port Dickson, Melaka. Dalam menjaga keselamatan sistem ini, sensor juga dipasang. Saya percaya sensornya daripada NDT lah, sensor yang dipasang untuk mengesan kebocoran. Dan pusat pemantauan rangkaian paip juga diwujud di Pedas, Negeri Sembilan, Gebeng, Pahang, Segamat, Johor. Jadi negara ASEAN pula mempromosi pembangunan rangkaian sistem paip gas antara ASEAN, iaitu Trans-ASEAN Gas Pipeline System, TACP. Malaysia pula ada bilateral gas pipeline menyambung Thailand, Indonesia dan Singapura. Rangkaian paip gas Trans-Thailand-Malaysia, TTM, untuk alirkan gas dari kawasan pembangunan bersama Malaysia-Thailand Joint Development Area, JDA, sepanjang 255 km ke loji pemisahan gas, Gas Separation Plant, GSP, di Pantai Chana. Dan rangkaian paip gas ini akhirnya disambung sepanjang 93 km ke kompleks penggunaan gas di Chang Lon, Kedah. Jadi saya mohon penjelasan. Sekian, terima kasih. Ya, Mas Tampin. Terima kasih, Datuk Dr. Speaker.